Bos, dua lori dah keluar. Saya boleh masuk tak? Okey. Wah, kerja juga ah. Tiga lori hari ni. Dua lori dah siap isi. Ini dia barang dia. Loko yang jalan dalam tunnel tu kalau tak silap. Dia nak suruh reverse parking belakang, tunggu turn. Rupanya dia nak suruh stand lah. Lagi bagus, tunggu pun dah lama sangat dah ni. Boleh dikatakan besar jugalah, tak sempit sangatlah. Jadi senang sikit nak reverse. Ni musim-musim PKP ni taklah teruk sangat. Kalau hari-hari biasa kereta banyak lalu lalang di kawasan ni.
nak kirikan lagi. Kena pakai sebelum turun kawasan site macam biasa ya. Isi barang sekejap.